Baik, kita ikuti dahulu perkembangan cuaca petang ini bersama pegawai Jabatan Meteorologi. Silakan dengan itu, Nur Syazwani Yahya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, rantau negara masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah timur laut dengan kelajuan yang sederhana kencang, iaitu sekitar 20 hingga 40 km sejam. Namun demikian, menjelang 16 Disember nanti, keadaan angin dijangka akan bertambah kencang, iaitu sehingga 60 km sejam, dan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter. Oleh itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan lap gelora kategori pertama dan juga kedua bagi kawasan-kawasan perairan yang bertanda kuning dan juga jingga, termasuklah kawasan perairan Pahang, Terengganu, Kelantan, Sabah Timur dan juga Sabah Barat dan Labuan. Amaran ini dijangka akan berkuat kuasa sehingga 18 Disember 2020. Kebanyakan aktiviti pantai dan juga perkapalan seperti aktiviti perkhidmatan feri dan juga sukan laut adalah amat berbahaya. Baiklah, berdasarkan paparan imej kemeradar terkini, dapat kita perhatikan hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku melibatkan negeri Perak, Pahang dan juga sepanjang pantai barat semenanjung Malaysia. Keadaan cuaca yang agak lembap ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Manakala bagi Sabah dan Sarawak pula, hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku melibatkan hampir ke semua bahagian di kedua-dua negeri. Dan keadaan ini juga dijangkakan akan berterusan sehingga ke malam nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk petang ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Syazwani Yahya. Assalamualaikum. Terima kasih, Syazwani.